Salam. Baik, sekarang saya jemput Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan 10 minit. Salam Malaysia Madani, Tuan Di Pertua dan Ahli-Ahli Yang Berhormat. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT menyambut baik perbahasan laporan suruhan jaya hak asasi manusia Suhakam bagi tahun 2002 dan 2022 yang julung-julung kali diadakan di Dewan Yang Mulia dari 27 Jun hingga 1 hari bulan Julai. Perbahasan ini menunjukkan terbukti kerajaan madani adalah kerajaan yang sentiasa fokus dan komited untuk melakukan reformasi. Dulu tak ada Prime Minister Question Time, sekarang ada. Dulu laporan Suhakam dibentang tapi tak pernah dibahas. Kini dibenarkan bahas secara menyeluruh. Ini kesemua mencerminkan aspirasi kerajaan madani sebagai suatu ikhtiar yang holistik untuk menjadikan segala dasar dan pelaksanaan di Malaysia lebih bersifat manusiawi. Di samping itu, bahasan ini juga dapat membupuk kepercayaan antara kerajaan dengan rakyat yang menjadi asas ketelusan dan kerjasama dalam memajukan negara di kesempatan ini saya mengucapkan terima kasih kepada tiga orang ahli yang berhormat yang telah membahaskan isu-isu melibatkan hak asasi manusia di bawah bidang kuasa KPKT iaitu perumahan. Ahli-ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian adalah Yang Berhormat Temelu, Sibu dan Jelun. Untuk maklumat tuan yang dipertua dan ahli yang berhormat. Bagi tahun ini KPKT telah menggariskan lapan bidang fokus utama yang turut menyentuh hak asasi manusia seperti berikut. Pertama, perancangan perumahan lebih komprehensif dan berdaya saing. Kedua, pemekasaan komuniti tanpa mengira kaum maupun agama. Ketiga, pengurusan sisa pepecah bersepadu yang lebih efektif dan efisien bagi menghasilkan pelaksanaan ke arah ekonomi kitaran. Keempat, memperkukuh agenda bandar mampan dan pintah ke arah perbandaran baharu. Kelima, memperkukuh kesiapsiagaan, kebombaan dan penyelamatan yang sejahtera dan menyiasahkan pembinaan sekurang-kurangnya 100 taman rekreasi awam madani di seluruh negara. Tuan di Ketua KPKT akan sentiasa fokus dan committed dalam memastikan pembangunan yang mampan dan seimbang dapat dicapai di semua negeri Malaysia dalam semua bidang fokus di bawah kementerian ini. Perkara ini juga adalah seraras dengan konsep Madani Inklusif yang menekankan prinsip tiada yang terpinggir, tiada yang tertinggal. Tuan di Ketua yang Berhormat Temelur dan Yang Berhormat Celun dalam perbahasan telah membangkitkan berhubung dan isu harga rumah dan yang semakin tinggi kononnya dan mengurangkan peluang golongan berpendapatan rendah B240 untuk memiliki rumah sebagai hak asasi perlindungan mereka. Untuk makluman tuan yang dipertua dan ahli Yang Berhormat, Kerajaan Madani sentiasa memberikan komitmen yang berterusan dalam memastikan setiap rakyat mempunyai tempat tinggal tanpa mengira sama ada secara pemilikan ataupun sewa selaras dengan konsep shelter for all dengan izin. Ini adalah selaras dengan teras Malaysia Madani untuk memastikan kesejahteraan sosial dan masyarakat serta hasrat ekonomi badani bagi meningkatkan dajat hidup rakyat. Dalam hubungan ini, KPKT melalui dasar perumahan negara sentiasa memberikan komitmen yang berterusan bagi memastikan setiap rakyat mempunyai tempat tinggal melalui penyediaan rumah yang berkualiti dan mampu dimiliki seraras dengan slogan kita, Rumahku, Syugahku. KPKT juga telah dipertanggungjawabkan sebagai penyelaras bagi tujuan penyediaan dan pelaporan rumah mampu milik yang dilaksanakan oleh agensi penyedia perumahan di peringkat kerajaan persekutuan, negeri dan pemaju swasta. Pencapaian sasaran ini akan dipantau melalui Majlis Perumahan Mampu Milik Negara yang telah pun diaktifkan semula dan dipengurusikan sendiri oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Bagi penyediaan rumah mampu milik di bawah Rancangan Malaysia ke-12 untuk tempoh sehingga 31 hari bulan Mac tahun ini, sebanyak 288,968 unit rumah mampu milik telah siap dibina dan dalam fasa pembinaan. Jumlah ini menyumbang kepada 57.8% daripada 500,000 unit rumah mampu milik yang disasarkan. Selain itu pada tahun 2022 Kerajaan telah bersetuju dengan hala tuju baru pelaksanaan PPR pada tahun lepas, dengan penetapan saiz keluasan baru iaitu seluas 750 kaki persegi secara minimum Seraras dengan hasrat kerajaan untuk meningkatkan daya huni penduduk PPR Kerajaan Madani sangat prihatin dalam memastikan tiada golongan yang terpinggi Dari mendapat tempat tinggal yang merupakan hak asasi setiap manusia KPKT komited untuk menyediakan rumah mampu milik melalui PPR dan rumah mesra rakyat untuk golongan B40 serta kediaman SPMB dan Prima untuk golongan yang berpendapatan sederhana bagi membantu golongan B40 memiliki atau menyewa rumah terdapat dua program social housing yang sedang dilaksanakan oleh KPKT iaitu pertama program perumahan rakyat PPR dimiliki atau disewa sejak diperkenalkan pada tahun 1982 sehingga kini terdapat 202 projek PPR dengan keseluruhan 11539 unit rumah telah diluluskan pelaksanaan di seluruh negara daripada jumlah tersebut sebanyak 164 projek melibatkan 101516 unit rumah telah siap dibina sepenuhnya 19 projek dengan jumlah 7517 unit masih dalam pembinaan serta 19 projek dengan 6,006 unit rumah masih dalam perancangan. Mulai tahun lepas, KPKT telah menetapkan harga jualan PPR dimiliki yang baru pada 45,000 seunit di seluruh negara, manakala bagi PPR di sewa yang baru, kadar sewa telah ditetapkan pada RM200 seunit bagi rumah atas tanah dan RM250 seunit bagi rumah berstrata termasuk yuran penyelenggaraan. Menteri. Harga dan kadar ini. Boleh tanya sikit. Tapi yang bomba tak bahas. Tak, saya memang Sebab bahas Temeloh. Okey, dipersilakan. Okey, uh, bila kita menyentuh tentang harga rumah, tadi disebut. Uh, rumah harga rumah yang terbaru adalah dalam 45,000 mampu milik. Eh, baru disebut. Jadi, uh, saya ingin membangkitkan satu kes yang berlaku di temeluh Taman Sri Kemuning di mana mereka sudah pun membeli rumah dalam perjanjian asal pembelian rumah pada akhirnya pada tahun lepas tahun ini dan tahun lepas sudah bermula bahawa berlaku pula kenaikan harga sebenarnya macam mana benda tu boleh berlaku saya ingin cuba perkara ini disiasat dan dapatkan maklumat untuk memberikan uh, pencerahan kepada penduduk di sana. Terima kasih, Terima kasih kepada yang berhormat. Sekiranya ada kontrak jual-beli penjajian, maka the sanctity of contract dengan izin wajib dihormati sekiranya ada kes khusus seperti itu Yang Berhormat sila berikan kepada saya saya akan arahkan jabatan perumahan negara siasat dan dapatkan kebenaran terima kasih Yang Berhormat di mana selain daripada uh, PPR kita juga ada rumah mesra rakyat Program ini dilaksanakan oleh SPMB dan mampu memberi manfaat kepada golongan B40 yang mempunyai tanah sendiri atau tanah milik ahli keluarga yang diberikan kebenaran. Sehingga kini terdapat keseluruhan 67,405 unit AMA telah diluluskan pelaksanaannya. Daripada jumlah tersebut, 65,610 unit telah siap dipena, 1,442 unit sedang dalam pembinaan dan 531 unit masih dalam peringkat perancangan untuk makluman tuan yang dipetua, kerajaan madani menanggung subsidi sebanyak RM20,000 bagi setiap unit rumah mesra rakyat supaya kos yang perlu ditampung oleh pemilik rumah adalah lebih rendah daripada harga pasaran serta kos pembinaan dan dia boleh dimanfaatkan oleh rakyat dalam golongan B40. Bagi membantu golongan berpendapatan sederhana memiliki rumah, terdapat juga dua lagi program yang sedang dilaksanakan oleh KPKT iaitu pertama, kediaman SPMB Program ini dilaksanakan oleh SPMB dan merupakan program perumahan mampu milik bagi golongan berpendapatan M40. Sehingga 31 hari bulan Mei tahun ini, terdapat 53 projek dengan keseluruhan 31,069 unit rumah telah diluluskan pelaksanaannya di seluruh negara. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 48 projek melibatkan 29,256 unit rumah telah siap dibina dua projek dengan jumlah 351 unit rumah masih dalam pembinaan. Untuk program kedua ialah program perumahan prima. Program ini merupakan program rumah mampu milik untuk golongan pendapatan dalam kategori B40 yang dilaksanakan oleh Perbadanan Prima Malaysia. Untuk makluman ahli yang berhormat, secara keseluruhannya terdapat sebanyak 88 projek perumahan prima melibatkan sebanyak 54,137 unit Daripada jumlah tersebut, sebanyak 59 projek melibatkan 39,123 unit telah siap dibina. 18 projek dengan 10,870 unit dalam pembinaan dan 11 projek lagi dengan 4,144 unit masih dalam peringkat perancangan. Untuk maklumat tuan ini, Petua dan Ahli Yang Berhormat, di mana bagi mengawal harga rumah, KPKT telah memperkenalkan dasar perumahan mampu milik negara yang menetapkan hmm. harga siling rumah mampu milik pada RM300,000. Walau bagaimanapun, harga siling rumah mampu milik turut tertaruk kepada dasar perumahan di peringkat kerajaan negeri masing-masing. KPKT sedang melaksanakan pemetaan harga rumah mampu milik berdasarkan pendapatan median mengikut negeri dan daerah yang dipolohi daripada tinjauan laporan survei pendapatan isi rumah dan kemudahan asas tahun 2022. Kaedah ini mengambil kira median pendapatan rakyat mengikut lokaliti ataupun daerah berdasarkan kepada kaedah gandaan median, median multiple method. Pemetaan ini bertujuan sebagai panduan kepada pemaju serta agensi penyedia perumahan bagi penetapan harga jualan rumah di satu-satu lokaliti. Kerajaan menggalakkan supaya pemaju perumahan sentiasa melaksanakan kajian keboleh laksanaan, feasibility studies, sebelum suatu pemajuan dilaksanakan untuk memastikan rumah yang dibina adalah berdasarkan kepada kemampuan dan cita rasa rakyat serta dapat dijual selain itu bagi meningkatkan penawaran penawaran rumah mampu milik dalam pasaran KPKT kini melihat peluang kerjasama bagi pembangunan projek rumah mampu milik melalui pertama penyediaan tanah oleh kerajaan negeri kerajaan negeri serah tanah percuma ataupun dengan kaedah nominal kerajaan persekutuan bawa projek perumahan uh, rakyat ke negeri tersebut Kedua, pelaksanaan projek secara kerjasama dengan pemaju swasta sama ada land swap, request for proposal ataupun cross subsidy. Uh, Isu Menteri, industri perumahan ini, Menteri perlukan 1 minit lagi. Ya, uh, lebih kurang nak landing, kita uh, lagi di uh, 2-3 minit. Okay. Industri perumahan ini bukan di, hanya digerak oleh pihak kerajaan, namun turut digerak oleh pemaju swasta yang melaksanakan pembangunan projek perumahan yang berkualiti dan mampan. Dalam hal penyediaan rumah mampu milik, Kerajaan Madani memberi gerakan kepada pemaju swasta untuk membangun rumah mampu milik melalui pemberian insentif seperti berikut. Pertama, memberi kemudahan bayaran deposit kepada pemaju perumahan yang membina rumah mampu milik iaitu pemaju perumahan hanya perlu bayar deposit sebanyak RM200,000 ke dalam housing development account. Berbanding dengan pemaju yang tidak membangunkan rumah mampu milik, mereka perlu bayar 3% daripada kos pembinaan. Kedua, menyediakan fast lane untuk kelulusan kebenaran merancang KM ataupun plan bangunan dan insentif-insentif lain di bawah kerajaan negeri dan PBT yang dapat membantu pemaju untuk mengganggunkan rumah mampu milik termasuk memberi pengecualian sepenuhnya, caj pematuhan dan caj pembangunan. Tuan Pertua, setakat hari ini di mana kadar pemilikan rumah dalam karangan rakyat Malaysia telah mencapai hampir 77% melebihi tak pemilikan di beberapa negara maju seperti Britain, Amerika Syarikat, Korea, Australia maupun Jerman. Kerajaan Madani akan terus giat melaksanakan pelbagai inisiatif untuk memastikan rakyat mendapat akses terhadap perumahan yang berkualiti dan mampu dimiliki. Tuan di Pertua, akhir kalam, Kerajaan Mahadani amat prihatin dalam memastikan hak-hak asasim rakyat Malaysia terpelihara. Perkara ini terbukti melalui indeks kemakmuran dunia yang direkodkan pada tahun 2023 di mana Malaysia telah mencatat tempat ke-43 negara paling makmur berbanding 167 negara akhir kata kerajaan madani berkhidmat untuk semua saya akhiri dengan perulangan saya dengan serangkap pantun kerajaan madani sentiasa di hati tidak jemu-jemu menabur bukti KPKT sentiasa berkhidmat dan berbakti demi kesejahteraan rakyat yang dikasihi. Sekian, terima kasih.